Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Yusof bin Amir Izzani, berumur 10 tahun dari Kuantan Pahang, akan menceritakan tentang Taman Tasik dan Zoo Taiping. Istimewanya Taman Tasik Taiping ialah pohon-pohon yang besar yang hampir umurnya 130 tahun. Pokok pohon tua yang rendang dan dahannya seperti menghirup air tasik menjadikan Taman Tasik Taiping sangat indah. Pada asalnya, Taman Tasik Taiping ialah tempat pelombongan biji timah. Pohon-pohon besar ini ditanam oleh orang British dan dinamakan sebagai pokok hujan-hujan. Dianggarkan 37 pohon hujan-hujan di sepanjang Rain Tree Walk ini. Berdendang mengikut rentak, malu janganlah malu, mari bergembira. Rentak lagu Melayu warisan kita, singgah di Kuala Kangsar. Tahukah kawan-kawan, Zoo Taiping ialah zoo pertama di Malaysia. Zoo Taiping dibuka beberapa tahun selepas merdeka. Zoo Taiping ialah perintis naik safari di Malaysia. Hebat kan? Zoo Taiping terletak di kaki Bukit Larut. Pemandangan pokok yang rendang, pemandangan tasik yang nyaman menjadikan Zoo Taiping habitat istimewa berhaiwan di sana. Kebun tekanan, sumping bunga melati, kalau sudah berkenan apa yang dinanti. Depuk berulang kali, depuk jangan berhenti, sambil kita menari hiburkan hati. Lenggang mari berlenggang, lenggang semakin lancar, lenggang kita berdendang, ayo gembira. Mari mari menari hayungkan tangan, pandang kiri dan kanan cari pasangan, kalau hendak melangkah. Kembali pengalaman saya dan keluarga saya ke Zoo Taiping, kami berasa sangat teruja. Kami bergambar dengan arca-arca haiwan sementara menunggu papa membeli tiket. Kami bergambar dengan arca-arca haiwan seperti haiwan yang harimau, orang hutan, badak dan lain-lain. Tiket masuk ke Zoo Taiping sangat berbatutan. Hanya RM8 untuk kanak-kanak dan RM16 untuk orang dewasa. Jika pengunjung lahir di negeri Perak dan beralamat di negeri Perak, layak mendapat diskaun kanak-kanak RM5 dan orang dewasa RM13. Untungkan orang Perak. Apabila masuk saja kami ke dalam zoo, kami diberi pilihan untuk berjalan atau menaiki kereta api yang disediakan. Kami memilih untuk berjalan supaya lebih dekat dan jelas untuk melihat gelagak haiwan di sana. Sebelum anda semua menjelajah zoo, pastikan anda tidak membawa makanan yang berbau kerana dikhawatiri menarik perhatian monyet-monyet liar yang tersesat di dalam zoo. Mula masuk ke kandang monyet spesies kecil. Sangat menakjubkan apabila kami dapat melihat monyet terkecil di dunia. Hanya sebesar tapak tangan saja, yang dikenali sebagai marmoset. Seterusnya, kami leka melihat gelagat orang hutan dan cimpanzi. Agak lama kami melihat aksi lucu mereka. Ui, cantik lah Ina.
rambut dia cantik. Cantik. Ha, kawan-kawan, ingat tak cerita Boboiboy the movie 2, watak kangkung yang bergerak perlahan di waktu siang dan bergerak laju di waktu malam? Kangkang bukanlah spesies monyet atau mawon, tetapi adalah kumpulan primata yang lebih awal dipanggil Prosimia. Sejarah Prosimia bermula lebih kurang 65 juta tahun dahulu di penghujung zaman dinosaur. Kalau anda nak tahu, kangkang ini ada di Zoo Taipei. Best kan? Terdapat pelbagai jenis haiwan liar di Zoo Taipei. Sangat mengujakan apabila dapat melihat haiwan-haiwan ini dengan jelas di depan mata. Kepada kawan-kawan, jom kita ke Zoo Taipei dan Taman Tasik Taipei. Nikmatilah keindahan alam Malaysia. Bye! Berdiri.